Perniagaan merupakan satu peluang dan ruang yang benar-benar boleh memberikan pulangan lumayan khusus bagi mereka yang serius dalam menjalankan bisnes yang diceburi. Tidak kiralah berniaga apapun, yang penting prospek perniagaan sememangnya salah satu cabang untuk seseorang itu bergelar jutawan. Begitu juga dengan matlamat GPC Network Sdn Bhd, ditubuhkan untuk membantu anak bangsa dalam perniagaan pisang goreng. Bagi memantapkan lagi perniagaan, satu seminar memperkasa GPC kali kedua telah diadakan yang menjurus kepada teknik dan cara menyimpan hasil jualan. Alhamdulillah, ini adalah seminar yang kali kedua. Kita tengok daripada seminar yang pertama dulu, banyak peningkatan lah daripada segi jualan dan simpanan untuk masa depan diorang. Seminar ini amat-amat diperlukan untuk penjaja-penjaja lah bagi meningkatkan mutu perniagaan. Dan kita nak berikan cara perniagaan yang betul dan sistematik. Harapan saya agar seluruh penjaja-penjaja bersatu di dalam satu payung dan kami dengan satu rasa, alhamdulillah kita nakkan satu penyatuan lah. Penyatuan dan peningkatan daripada segi ekonomi. Selain itu, para peserta diberikan pendedahan tentang perniagaan melalui media sosial dan meningkatkan prestasi syarikat ke tahap maksima. Dalam sesuatu perniagaan, kecil mahupun yang besar, persaingan sememangnya wujud. Setiap peniaga harus mengetahui bahawa tiada jalan pintas untuk memperoleh kejayaan dan kekayaan. Selamat pagi, Malaysia.